Malaysia dan followers Rafidah dan team selection. Hari ini hari ketiga saya di Paris dan rancangannya ialah kita nak pergi Champs-Élysées dan juga Bon Marché untuk lihat koleksi eksklusif iaitu daripada Louis Vuitton, Prada, Gucci, Chanel. Jom. Hari ini adalah hari yang mana saya dan tim selection bersama kru CST ambil masa untuk berjalan ke satu tempat ke satu tempat. Apa yang menarik tentang Paris ni ialah kita menikmati dia punya bangunan arkitektur. Mana saya suka lepas tu kita boleh tengok cara budaya orang di sini. Selain daripada itu, kalau siapa yang ingin melancong ke Paris digalakkan untuk ambil masa berjalan kaki, jadi boleh menikmati pandangan yang lebih istimewa. Kalau nak naik kereta pun boleh, cumanya nanti akan hasil nak cari tempat parking, lepas tu nak bayar lagi tempat parking. Lagi-lagi kita tak biasa dengan kawasan ini. Kalau kita tengok, jalan dia sangat sempit juga dan one way. Saya sangat excited iaitu bangunan LV yang terbaru di Paris. Kalau last time saya pergi LV Singapore, ingat tak dia dah jatuh nombor 3. Tapi yang terbaru ni dikatakan sangat cantik. Saya tak buat rujukan apa-apa sebab saya just nak pergi dan nikmati sendiri. Okay, nanti boleh tengok video istimewa daripada saya untuk tour kat sana pula. Malaysia. So dari pagi tadi follow saya dan team selection menjelajah kota Paris sebab hari ini saya berjalan-jalan di kota Paris. Kita pergi Champs-Élysées, kita pergi Bon Marché untuk tengok koleksi LV. Sangat menarik. Dari pagi tadi sampai malam ni dah senja, saya akhirnya berada di tempat kedua famous di Paris selepas Eiffel Tower. Sekarang saya berada di Louvre. So, esok kita kena teruskan pengembaraan. Assalamualaikum. Bye.